Wah, main ular dia. Kucing bermain ular. Tengok dia makan. Biar dulu ya. Kasih pinjam dulu. Habis dia makan. Wah, ini dia makan ular. Macam. Dia main ular. Dia ghost ke sana. Dia takut sebenarnya tu. Ayo digigitnya. Makan Bang Black. Makan dia. Makan ularnya. Makan. Makan ularnya. Dia suka main. Kasih mati dia, kasih mati ularnya. Ular kobra, ular si garaga, kasih makan. Cepat makan. Makan Bang Black. Kasih makan ularnya. Cepat makan ularnya. Kasih mati ularnya. Dia gigit. Tak berdaya dah ular tu buatnya. Habis mati terbalik tu ular. Habis dia kejarannya. Masih mati ularnya. Hidup lagi nih. Ayo Bang, makan Bang ularnya. Habis dikejakannya ular. Mati dimakan. Makan ularnya. Habiskan.
Habis dah kejagannya. Bawa lari. Bawanya lari. Nak dimakan sama dia. Mau dimatikannya. Mati ulah gara-gara Abang Panji punya ulah. Habis dikejakannya ulahnya. Habislah mati ular Abang Panji dikejakan. Ayo. Nak dimakannya tu. Nak dimakan dia ular tu. Dah, tak nak lagi. Mati ular. Mati ularnya. Wah, mati ularnya. Betul-betul dikerjakan ni. Ambil lah punya ular. Ambil. Ambil. Mati nanti awak punya ular dikejar-kejar.
Oke.